personal financial ratio from the project paper. Okay. So this is the sample project paper that you have in hand. Let me choose. All right. So this is the information on the current situation. Okay, you simply need to cut and paste this part, current situation ni. Cut and paste because this is a standard format. But what kind of information you have to change adalah the numbers. Asset ni ada total numbers. And also the, like this existing asset ni semua ada numbers. Yang bahagian nombor-nombor ni kamu kena tukar according to your client's information. And if you look at this, okay, table shows the existing asset for Mrs. Zuhairi and Miss Elma Wahida. 2021 ni jadikan 2022 because as in your case, you are using data or information untuk tahun 2022. Same goes to the liability. Liability pun sama. Tax ni ambil saja sebiji, jangan tukar because it's a standard format. And then yang figure ni, kat bahagian bawah ni ada figure, you change according to your client's information. And this one 2021 you change to 2022. Okay. So information about your net worth definition, yeah, husband and wife. Alright, so you have the net worth information, alright, as well as the information on the cash flow position. Buat macam ni juga, ada standard format ni, tulis inflow, outflow, net cash flow, and then following that, you put the table of the cash flow statement for husband and wife. This is the combined information. Okay, so sama juga dengan ni, combined information. Okay, please remember, semua ni akan ada notes. Okay, dan saya ingatkan sekali lagi, you have to make sure that you do this net worth statement and net cash flow dekat Excel, in the Microsoft Excel, together with the notes dekat Excel at this point of time, because after this, you are going to do some other calculation. Contohnya macam personal ratio, insurance, retirement, etc. etc. Yang mana all of this will have a specific requirement. Kalau saya kata this is not fulfilling the requirement, you have to change. It means that you have to change the information in the cash flow and net worth statement. So that's why I want you to do that in the Microsoft Excel. Okay, in the Microsoft Excel. Nanti bila dah lengkap in the Microsoft Excel, semua dah memang fulfill the requirement that we want, barulah pindahkan kepada Microsoft Word. Okay, so at this point of time, you are still masih lagi dalam in the process of Microsoft Excel. What we are going to look at for today is the personal financial ratio. You have to calculate the personal financial ratio for your client and make sure that they are all having a healthy financial ratio. Right? So when we look at the personal financial ratio, you have this two column, current ratio, which means that is the ratio belong to the client that you have already calculated. The suggested ratio is the recommended ratio, what we want to have. So if you look at this, the basic liquidity ratio is 3 to 6 months. Okay, standby liquidity ratio, nil. No recommended ratio means that any figure should be okay. Saving ratio 10% minimum. Minimum 10%. Okay, so this is the borderline. Bawah 10% tak bagus, kena lebih daripada 10%. Sama juga dengan liquid asset to net worth ratio, minimum is 15%. You should go higher than that. Debt to asset ratio, maximum is 50%. You should go below than 50%. Okay, financing service ratio, maximum is 35%. You should go below than 35% to be safe. Non-mortgage debt service ratio is 15% maximum. You should get below than that. Same goes to this. This is a net investment asset to net worth ratio should be more than 50% because 50% is the minimum. Solvency ratio have no suggested ratio, means that any figure should be okay. So in regards to this current ratio,
make sure that all of your ratio are following the recommended benchmark. Dia follow, maksudnya dia mesti ikut, dia mesti patuh dengan suggested ratio. Because I want your client to have a healthy ratio. Kalau tak healthy, kalau ratio tu lebih ataupun kurang from the recommended benchmark, then you have to make an adjustment in the net worth statement and net cash flow. So once you do it in Excel, sedanglah tukar satu figure, dia semua akan siap dikirakan untuk kamu through Excel. So satu tukar figure boleh dapat balik figure what you want easily. So this is why I keep telling you, you have to do that in Microsoft Excel. Must. Because must. Sebab apa? Akan ada banyak perubahan yang kamu kena buat. Sikit-sikit boleh berlaku perubahan. Sikit-sikit boleh berlaku perubahan. It will be very difficult if you do it in the Microsoft way. Okay, so let's have a look what does it mean by basic liquidity, standby liquidity, etc. etc. But again, I would like to remind you, mesti dapatkan current ratio, mesti follow the recommended benchmark. Tak mahu nilai yang tinggi ataupun terlalu rendah, mesti ikut the recommended benchmark that has been given to you. If your recommended benchmark, kalau kamu tak follow, nanti kamu akan ada masalah dekat insurance planning, retirement planning dan bahagian-bahagian yang lain. So that's why kena ada healthy ratio. Okay, so the first one I would like to explain is about liquidity ratio. Let's say you lose your current income. Katalah hilang kerja, for example. This is the money that you have. The only money that you have. Duit berapa cash yang ada untuk survive. Katalah tak ada kerja, tiba-tiba hilang kerja. So, berapa banyak duit yang ada untuk cover perbelanjaan kamu? Berapa bulan boleh cover dengan wang tunai yang kamu ada? So, this is the formula, basic liquidity ratio. We are looking at the cash or cash equivalent. Duit tunai kita ada berapa banyak. Bagikan dengan monthly expenses, berapa lama ia boleh bertahan. So let's say we spend 7,060 per month with the cash of 77,400. It means that you can stay for 7.96 months. Okay, while the recommended benchmark is 3 to 6 months. Okay, jadi dengar cakap saya, I want it to be macam ni terlebih, tapi kalau sikit contohnya macam 3 hingga 6 bulan, as in your case, untuk ratio ni katalah kamu dapat 7 bulan, 8 bulan. Untuk ratio ni, saya bagi kelonggaran sikit. Okay, tapi yang lain tak boleh. Dan satu lagi, kalau kamu nak tahu, in the past, ada orang yang dia buat ratio ni sampai 100 bulan, yang mana memang langsung tak logik. Sebab itulah saya cakap mesti follow the recommended benchmark. Kalau terlebih kat bahagian sini, basic liquidity ratio kalau terlebih 1 bulan, 2 bulan, itu that's the maximum yang saya boleh terima. Otherwise, ubah sikit supaya jangan lari sangat. Jangan lari sangat daripada recommended benchmark ni. Okay. Katalah duit tunai dah habis. Duit tunai dah habis ni dekat basic liquidity ratio, we are using cash and cash equivalent. Duit tunai dah habis, mana lagi kita nak korek? Kita korek dari segi investment asset, EPF ataupun jewellery. Okay, investment asset ni kita tolakkan dengan EPF, tolakkan dengan jewellery. Alright, so divide with the monthly expenses. Inilah, this is where we are going to use our investment asset. Katalah duit ada dalam unit trust ataupun duit simpanan ada dekat tabung haji. Okay, ataupun duit simpanan dalam fixed deposit. Itu semua adalah dalam kategori investment asset. Stock and shares itu adalah investment asset. Okay, fixed deposit adalah dalam kategori cash or cash equivalent. Ni maksudnya macam investment asset, shares, bond, unit trust, itu adalah investment asset. Inilah yang kita akan guna kalau wang tunai kita dah habis. So, divide with monthly expenses, we can get 16.29 months. Okay, and nil means that tak kisah. Apa-apa number is accepted, ada dah diterima. Okay. Saving ratio, how much saving that you make. Alright, so we compare net cash flow. Dari net cash flow ni lah yang boleh buat saving berbanding dengan total inflow that you have. We can get 37.37. The minimum is 10%, means that you follow the recommended benchmark. Liquid asset to net worth ratio. Alright, you in this ratio,
It provides information on the form of cash or cash equivalents to indicate the proportion of the person's net asset. Okay, daripada net asset awak, berapa banyakkah in the form of cash or cash equivalents. Okay, dari aset bersih seseorang, berapa banyakkah yang terdiri daripada tunai. Alright, so as in this case, cash or cash equivalent divide with net worth. Okay, and again, make sure that you can get or follow the recommended benchmark. Debt to asset ratio, kita compare debt dengan asset. Berapa banyakkah debt, berapa banyakkah kita punya asset. Alright, measure your ability to repay debt with the total asset. Kita tengok kemampuan awak untuk bayar hutang dengan menggunakan total asset. Simple, total asset, total liabilities divide with the total asset, and the maximum is 50%. Financing service ratio, alright. In this case, you compare your annual or monthly payment to service debt with your take-home income. Kita pastikan kita dapat check ya berkenaan dengan berapa banyakkah daripada gaji yang kita bawa balik yang kita gunakan untuk bayar hutang. Ya, macam saya, katalah gaji saya RM5,000, daripada RM5,000 tu berapa banyak yang saya gunakan untuk bayar hutang. This is the financing service ratio. Maximum is 35%. If you work in the bank, dulu masa saya kerja di bank, in order for the bank to give loan to the client, to the customer, we have to make sure that they receive their financing service ratio is below 35%. Kalau lebih daripada 35%, kita tak akan beri. Bermaksud, daripada gaji tu, mesti make sure bawah daripada 35% tu digunakan untuk hutang. Dan lain tu kamu boleh guna untuk makan, dan sebagainya, kenderaan dan sebagainya. Perbelanjaan keluarga. Kalau daripada gaji tu, katalah gaji RM5,000, RM4,000 bayar hutang, hutang rumah RM2,500, hutang kereta RM1,000. Jadi memang kamu ada RM1,000 je lagi sebulan contohnya untuk makan, untuk bayar bil, untuk keperluan anak dan sebagainya, which is actually sebab tu tak akan lulus. Orang macam tu means that your financial ratio is not healthy. Setiap bulan memang kamu tak cukup duit dan kamu kehabisan duit, kamu tak ada saving. Jadi sebab itulah saya kata kamu mesti follow the recommended benchmark. Kalau contohnya financing service ratio sampai terlalu tinggi, it means that memang tak logic untuk kamu pursue with that kind of client or that kind of project. That's why you need to kena buat tukar maklumat tu dekat bahagian net worth statement or net cash flow. Okay, so monthly loan repayment divide with monthly take home income. Jadi take home income ni adalah dalam maklumat yang diberi adalah dalam bentuk tahunan. Tahunan kamu kena bagikan dengan 12. Sebab ni kita nak nilai ni dalam bentuk monthly. Non-mortgage debt service ratio. Okay. Mortgage ratio, mortgage debt. Apa dia mortgage debt? Mortgage debt adalah hutang rumah. Hutang rumah ni, satu perkara adalah kita tak perlu bukan mudah nak elak hutang rumah, nombor satu. Sebab manusia ni still they want to have a shelter to live. Kita memang perlukan perlindungan, perlukan rumah. Jadi majority of an individual dia ada rumah. Itu satu. Yang kedua, mortgage di rumah ni, walaupun kita hutang, harga rumah ni semakin meningkat, it keep increasing. So tidaklah rugi sangat, tidaklah rugi sangat beli rumah. Malah ia menguntungkan berbanding dengan kalau kamu sewa, and it's also one of the basic necessity in life. Tempat tinggal ni memang basic necessity in life. Tapi non-mortgage debt, when we talk about non-mortgage debt, ini adalah hutang-hutang yang tidak begitu perlu. Contohnya kereta, credit card, personal loan. Okay, hutang yang kecil-kecil tu kan. Contohnya macam beli peti sejuk hutang, beli perabot hutang. Ini semua adalah non-mortgage debt dan ini adalah bukan keperluan. Kalau kereta pun, harga kereta makin menurun. Jadi dia adalah non-mortgage debt. Jadi jangan rugi jangan jadikan diri kamu rugi banyak spend duit dekat non-mortgage debt ni. Dan non-mortgage debt ni kena control. Jangan banyak. Kalau banyak, kalau keperluan tak apa. Masalahnya adalah
Apabila orang ni beli kereta contohnya, dia beli kereta yang di luar daripada kemampuan dia. Harga kereta pula semakin lama semakin rendah. Jadi dia rugi sebenarnya. Berbelanja banyak, tak ada duit dah habis, terpaksa guna kredit card. So that's the issue. So sebab tu kita nak lagi rendah lagi baik. Maximum is just 15%. Okay, so monthly non-mortgage loan divide with monthly take-home income. Okay, maximum is 15%. Net investment asset to net worth rate. It measures how your net worth invested in asset, whether you deploy the resource efficiently to income generating asset classes. Tengok sama ada macam mana net worth ni dilaburkan kepada asset, sama ada ianya menguntungkan ataupun tidak. Alright, jadi take the formula total investment asset and cash or cash equivalent bagikan dengan net worth, the minimum should be 50%. You should have at least 50% of your asset invested in the capital investment. Pastikan aset awak ni adalah dalam capital investment, dilaburkan. Ada orang dia memang banyak aset. Banyak sangat aset. Saya punya aset sekarang ni dah ada dekat 500,000. Dalam bentuk apa Dalam bentuk barang kemas. Barang kemas tu dia buat apa? Barang kemas tu macam mana? Oh ni gelang, rantai apa semua ni lah saya simpan kat bawah katil saya kat rumah. Itu memang bukannya investment asset. Okay. So that's why kena laburkan dalam bentuk yang boleh generate wang. Okay. Kalau kamu simpan dekat dalam tabung haji ke kan, ataupun apa-apa pelaburan-pelaburan yang boleh generate income, that is what we want. Ada orang dia, saya memang banyak aset. Awak guna simpan dalam bentuk apa ni saya simpan bawah katil sebagai contoh kan. Duit saya banyak ni, saya simpan bawah katil. Tak ada safety, tak ada safety. Kalau ada orang jahat datang dia boleh katuk kamu, dia buat lari duit tu. Jadi means that duit kamu tu tak akan berkembang. Duit kamu sorok bawah katil. Lepas tu kena laburkan dalam pelaburan yang menguntungkan. Okay. Solvency ratio, it measures your technical, indicates the client ability to repay all the existing debt. Your ability to repay all the existing debt with the existing asset. Kemampuan kamu untuk bayar hutang dengan aset yang sedia ada. Net worth bagikan dengan total asset. So as in this case, tak ada recommended benchmark. Any figures should be accepted. And then you continue with the analysis interpretation. Alright. Basic liquidity ratio, semua kena healthy Semua kena healthy. Okay, kalau dia tak healthy, awak kena bagi recommendation. Okay, so make sure dia adalah healthy. Saya nak semua adalah healthy. Okay. Jadi after this, dekat kolom yang sebelah hujung ni, you make an interpretation. Bagi penerangan sikit lah berapa banyak yang clients dah achieve. And then recommendation adalah kalau dia healthy, recommendation is easy. You should maintain your current style. You should use this up macam tu. Boleh maintain saja kan. So healthy. Okay. Kalau dia tak healthy, nanti kamu kena bagi recommendation apa semua. Dan kadang-kadang boleh affect bahagian yang lain. So that's why I want you to get a very healthy ratio. Kalaupun kamu dah try dah ubah dan sebagainya, ada terlebih sikit tu saya accepted. Sikit. Bukannya contohnya katalah minimum adalah 15%. Tapi jadi maksudnya kena lebih tinggi lah tapi kamu dapat contohnya 2%. Saya tak nak macam tu sebab terlalu jauh. Kalau kecil sangat 1-2, setelah kamu cuba, saya accept. Tapi kalau banyak, saya tak akan terima. Jadi in the first place, berusaha untuk dapatkan healthy ratio. Okay, healthy ratio. So that's what I want to tell you for today. Okay, that's all for this session. Sebab dekat bahagian lain ni nanti kita akan sambung lah sambung dengan bahagian yang seterusnya. So I expect that macam dalam seminggu 2 ni you have to continue with the personal ratio lah. Sebab nanti bila naik daripada hari raya nanti kita akan masuk ke bahagian yang berkaitan dengan insurance insurance planning.
Okay. Ada apa-apa soalan setakat ni? Sekejap saya tengah buka senarai nama untuk group unofficial group. Okay. Ada apa-apa soalan setakat ni before I continue with the third agenda? I'm going to call the name untuk group leader. Tak ada soalan. Tak ada soalan Alright, so if that will be the situation, let me call your name. The group leader untuk team B. Ainun Mardia. Ada kat sini Okay. Ainun, boleh bagi explanation pada saya. So how's the progress of your friends? You and your group. Sekarang ni tengah buat apa? Kita tekan network statement Network dengan statement bahagian apa sih, saya lupa nama. Tak dengar. Network statement dengan? Yang bahagian Dah patutnya at this point dah siap network statement dengan net cash flow. Okay, so Ainun, please make sure your friends, all of you together mesti make progress waktu sekarang ni, sebelum hari raya ni. Semua orang boleh ya? Sebab banyak kali bertekan kat situ sebab ada sangkut banyak kali. Yelah, but have to do it together, saya faham memang in the first place. Tapi kena juga yang sebab penyeraan yang sukar, contohnya macam EPF insurance, rumah dan kereta, itu kena buat dan bahagian yang lain contohnya benda tu dah ada, template dah ada, so you follow that. So kena make progress lah minggu ni kan, sebelum hari raya, sebab minggu depan kamu nak bercuti kan. Jadi dalam masa 1-2 hari ni selesaikan dengan kawan-kawan. Jangan tunggu sebab sekarang ni dah dapat job baru iaitu the personal ratio. Jadi kalau kamu tak dapat nanti sebab saya akan bagi masa contohnya macam ratio untuk 2 minggu contohnya. Lepas tu kamu akan work on the insurance 2 minggu, education seminggu, and then retirement dalam 3 minggu. So kalau kamu lewat nanti kamu akan ketinggalan dengan job yang seterusnya. Sebab ni dah dapat job baru dah for the ratio. Okay, so I know please make sure that you keep in touch with the friends minta supaya buat secepatnya sebab ratio pun is also challenging mencabar juga dengan ratio ni jadi kita nak work on in progress lah. Kalau kamu lewat, kamu tahu kan nanti bila kamu naik daripada midterm, naik daripada semester break, kamu ada midterm exam kan, lepas tu nanti dah hujung-hujung kamu lagi ada banyak assignment kamu nak kena submit kan. Sebab tu kena buat awal dan sekarang ni ambil masa 1 jam 2 jam meeting waktu sekarang ni. Sekarang tak ada masalah untuk pelajar meeting boleh meeting malam dan sebagainya semua orang boleh datang, boleh jumpa. Okay, Muhammad Syahmi ataupun Zu Aziman. Ya, Doktor. Macam mana dengan progress ni? Kamu group leader ke untuk team 4? Group leader kita orang dari group A, Muhammad Aiman. Aiman ni. Okay, saya dah discuss dengan dia. Farah Najwa. Nur Zuhailah Marzuki. Group B kat sini ada? Ada, Doktor. Macam mana boleh update saya? Dekat bahagian asset, Doktor. Tapi cash flow dengan network pun sambil-sambil semak-semak juga sebab takut salah. Dia macam ni, buat je dahulu. Dia bukannya macam takut salah, lepas tu buat lambat, dia bukan macam tu. Buat je dahulu, nanti memang akan ada kena tukar. Macam yang saya cakap kan, kalau kamu buat, okey lah kita ambil lebih kurang sama lah kan, ada sampel. Katalah sampel tu dia punya perbelanjaan bil 500, awak letaklah 530, tak adalah masalah. Tak ada masalah, letak 530, 525, 550 dalam range macam tu. Jangan termenung lama-lama sangat tak siap-siap, tak boleh, dia kena cepat sebabnya dah ada contoh dah. Dah ada contoh, jadi dah tahulah bil dia 230. Kita bolehlah ambil figure lebih-lebih kurang macam tu, jangan lari terlalu jauh. Kemudian continue, sebabnya macam yang saya cakap, kamu tak tahu kat mana kamu akan get back dan buat perubahan. Jadi jangan spend masa terlalu lama sangat kat bahagian tu sebab ni dah minggu yang
dah dapat job baru dah dapat job baru. So make sure jangan macam takut salah jadi tunggu lama-lama, nanti pun akan kena ubah juga. Nanti akan kena ubah. Bila buat dekat insurance mungkin nanti kat situ akan kena ubah. Bila buat dekat retirement mungkin kat situ nombor yang sama tu akan kena ubah lagi. Jadi letak je dulu jumlahnya, kemudian nanti buat ratio, kena ubah lah, ubah lah macam itu caranya. Bukannya kita spend lama sangat tak siap. It's not like that, ya. Muhammad Hafiz Zainal. Siapa group leader ni, Muhammad Hafiz? Untuk group kamu ni, tim 10. Mana Hafiz ni? Ada ni. Kawan dia Izzati Wahidah. Ya, saya doktor. Okey. Okey. Macam mana boleh bagi macam mana? Boleh bagi tahu saya progress your group? Sahur tadi, sebelum sahur kita ada buat bincang sikit. Sebelum doktor cakap pasal network tu kita dah buat sikit. So dah sampai mana progressnya? Network. Tapi ada yang tengah ni lah, adjustment sikit. Net cash flow dah siap lah? Dah. Oh, okay. So siapkan cepat sebab next week dah kena ni dah dapat job ni dah boleh suppose continue dengan personal ratio ya. Nora Suha Jasni ada tak dalam sini? Ada. Nora Suha? Okay, boleh saya tahu the progress of your group? Kita orang sekarang ni dah hampir siap dah finance sheet tu, tapi tinggal loan je sebab nak kira guna financial calculator. Oh, okay. Itu kena buat pengiraan tu sebab itu adalah antara pengiraan yang wajib lah. Pelajar perlu ada financial calculator ya. Pakai Casio Pakai Casio personal financial calculator. Nanti dekat dalam modul ni dan juga modul 7, pengiraan semua saya akan tunjuk dekat ni gunakan calculator ni. Kalau kamu tengok dekat video saya memang saya tunjuk pengiraan dia mana nak tekan mana sebab ni kamu kena familiarkan diri kamu bila kamu exam dengan MFPC kamu memang akan guna financial calculator ni. Okay, so boleh siapkan secepatnya, dah tinggal sikit lagi ke pengiraan tu dah bagian hujung network statement and then dah boleh continue with the ratio. Okay, Siti Farah Nabila ada ke? Siti Farah Nabila. Ya. Okay. So how's the progress of the group members? So far network segment okay. Hello. So how's the net cash flow and all other calculations in detail? Pengiraan-pengiraan tu dah buat dah for you and the group members. Ada mesyuarat tak Farah Nabila? Ada hari tu. So macam mana? Macam adalah macam liabilities tu adalah setengah tu still lagi dalam perbincangan. Tapi tak boleh lewat because okay. at this point of time dah siap dah dua bahagian tu. So kalau masih lagi tak sure ke dan sebagainya, as a group leader kena bertegas lah untuk set good timing sebab apa, dalam kumpulan ni memang kumpulan yang awak memang rapat dengan kawan-kawan awak. So memang sepatutnya kamu keep bincang untuk sama-sama dapat siapkan sepatutnya secepatnya. Lastly, Muhammad Afiq Mazlan. Muhammad Afiq ada kat sini ke? Ya saya doktor. Sekarang ni kami dekat net cash flow lah. Ada auto dia punya nombor tu. Net cash flow. Network statement macam mana? Network statement okey. Dah siap dah? Pengiraan kat situ. Okay, so dekat bahagian network statement tu
network statement, net cash flow, dia punya notes dia semua perlu dilengkapkan juga Afiq. So make Ya, sure baik. macam mana dengan kawan-kawan dah follow dah the Ah, sample yang saya tunjuk tu. follow sampel Follow, yang right? doktor bagi tu. Ya. Okay, so tinggal net cash cash flow saja Alright. So Ya. dalam bahagian cash flow tu tak complicated sangat Bahagian situ tidak begitu complicated. It's all about just income and then the expenses. Tak begitu susah dan yang macam saya kata, jangan termenung lama sangat tengok dekat sampel tu dah boleh buat adjustment dah sikit-sikit. Habis sebenarnya Baik. bil orang ni lebih kurang sama. Bil orang lebih kurang sama. Kalau katakanlah bayar utilities bayar bil air, telefon, elektrik dalam 500 sebulan, that's logic. Kebanyakan orang dalam pendapatan macam tu, that's very logical. Okay, so another information I want to share with you, okay, in regards to the calculation of the ratio tu. Okay, kejap saya tunjukkan bila awak buat ratio, personal ratio tadi, saya memang dah tunjukkan dah apa dia punya formula and the explanation. Saya tunjukkan satu benda lagi. Okay. Okay, so saya memang dah tunjukkan tadi pada kamu in the form of project paper kan. Apa dia punya maksud untuk setiap satu ratio dan formula. Okay, di sini if you look at my YouTube channel, you go to the project paper financial planning project paper financial planning. Tengok the information here, okay, related to project paper, personal ratio part 1 and personal ratio part 2. In this part, I explain to you in detail dekat mana nak ambil figure tersebut. Contohnya kalau macam ratio tu contohnya liquidity ratio, mana itemnya? Dekat sini ke supaya kamu tak salah Jadi saya dah tunjukkan dah sebiji-sebiji dah. Ambil nilai ni supaya perkiraan ratio kamu tu tidak salah. Jadi beside of you hear the lecture for today, you also have to watch the video. Make sure awak tak ambil figure yang salah dekat bahagian ratio tadi. So this is the case of Stanley Wong. Kita kira dia punya ratio and then we also get the figure daripada net cash flow and net worth statement. Okay, so this is among of your guidance sebagai guideline awak untuk awak buat supaya tidak menghadapi apa-apa masalah. This document ni, sample for this ni memang kamu tak ada sekarang lah, tapi saya dah letak dalam Google Classroom. Okay, dekat bahagian project paper development. Okay, dekat Google Classroom, kamu pergi bahagian project paper development, kat situ ada information untuk personal ratio. Dalam bentuk soft copy, kamu boleh download and you can boleh pegang, boleh print, boleh tengok kat tangan. Oh ni, liquidity ratio ambil nilai ni dengan nilai ni supaya kamu tak salah. So, please have a look and watch that. Okay, so that you know kat mana figure tu nak ambil. Okay, so once you use this style kalau macam dapat dokumen tu nanti, jangan macam tengok video ni macam tengok movie tak boleh. So once you look at the video, tengok ni figure ni ambil kat figure ni, and then stop dulu, stop the video, analyze, ni liquidity ratio, ambil figure ni dengan figure ni, calculate for you, right? Calculate for your own client, macam tu. Okay, jangan tengok aja tak buat apa-apa kan, tengok je macam kita tengok movie tu. No, it's not like that. Sebenarnya adalah educational video and interactive video. You have to work on that. Apa yang benda important things you have to take note. You have to tengoklah active way of learning. Okay, tengok mana nombor-nombor tu, figure-figure tu diambil. Make sure that it is correct. I think that's all for this session. Ada apa-apa soalan before I end up this session? Okay. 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 Okay.
yang itu. Mestilah ada perubahan. Masa saya buat tu, waktu tu tak ada COVID. Video tu saya buat waktu tu tak ada COVID. Jadi, mestilah tak sama. Sekarang ni ada COVID. Bila COVID, memang kerajaan dah turunkan. Jadi kamu untuk tahun yang 2022, kamu kena ambil yang terbaru lah. Macam tu. Okay. 9. Tapi untuk 2022, untuk tahun bila? Start daripada bila tu? Tahun berapa? Kena check. Kalau startnya 2020 pada 2020, start 2020 lah. Dah kena guna 9%, kena check tu. Okay? Tak cakap apa? Dekat website ada. Dekat tag. Pelajaran tag, subject tag. Boleh Google waktu tu. Waktu COVID. Benda tu jadi waktu COVID. Kita 2021 lah yang negara kita ada banyak buat polisi-polisi baru. Macam tu. So kalau 2021 means 2021, 2022 ada guna percentage 9% tu lah. Macam tu. Okay? Kena ingat ya, dokumen yang saya bagi, katalah kan, saya guna data 2019. Janganlah pula awak ikut sama 2019, awak kena sesuai dan ubahkan ikut tahun awak. Ikut tahun awak. Macam tu. Dan kalau ada macam pertukaran polisi, adalah macam kes EPF tu, tapi kecil lah. Satu, dia tak adalah semua polisi berubah. Untuk EPF ada perubahan, lagi untuk tax pun ada perubahan. Tapi tax kamu tak buat sekarang, kamu buat nanti tahun semester depan baru kamu buat tax planning. Kat situ dia punya tax relief memang ada berubah antara satu tahun dengan satu tahun lain. Okay, so kalau kat sini saya tengok kat situ je lah berkaitan dengan EPF tu lah. Kamu kena hati-hati sikit. Okay, ada apa-apa soalan lain? Ada yang tanya dengan saya Ada yang tanya dengan saya? Ya Syami? Tak ada sama. Tak ada. Okay, ada yang pelajar tanya, dia kata klien dia baru kerja setahun. Jadi EPF dia baru ada setahun lah, kata tak nak. Kamu kena make up seolah-olah klien kamu dah kerja, katalah kan 8 tahun ke 9 tahun ke, ikut macam table yang saya berikan. Itu logical. Kalau orang tu baru kerja setahun, dia tak ada duit nak buat retirement planning, dia tak ada duit nak buat child education sebab macam dia bukannya dalam golongan pertengahan. Saya nak beritahu those yang buat retirement planning, insurance planning ni semua orang yang dalam kategori golongan pertengahan yang sudah ada pendapatan yang agak stable. Okay, kebiasaannya. Dan ia akan menyebabkan your project paper lebih baik kalau kamu gunakan that kind of rules. Okay, macam tu. Boleh. Okay, ada berapa soalan lagi? Ya? Syami, ada apa soalan? Contoh kalau klien tu tak ada rumah, kita kena make up ada rumah. Ya, kena make up ada rumah. Sebab kalau awak ambil juga dia tak ada rumah, nanti kamu tak ada pengiraan untuk loan rumah. So kamu akan nampak your project paper lebih loose lah. Tak komprehensif. Boleh make up aja kan, logik lah kan, kereta Honda City kan, janganlah letak like Lexus ke BMW, nanti kan tiba macam pelik lah pula. Ambil je kereta-kereta yang biasa kan, boleh. Memang kena make up pun kalau sebab susah kalau kamu tanya dengan dia, orang tak nak layan maklumat macam tu dan melambatkan proses kamu nak siapkan dia project paper. Okay, ada apa-apa soalan lain? Tak ada doktor. Tak ada Okay, baiklah. Kalau itu aja, that should be the end of the session for today. Okay, hari ni kita puasa yang keberapa? 26 Betul tak? 26 Jadi nanti minggu depan saya tak jumpa dengan kamu lah sebab kamu pun berhari raya waktu tu kan. So I would like to take this opportunity to wish you
Selamat Hari Raya, maaf zahir batin kepada semua pelajar saya. Okay, kita ada beberapa hari lagi ni sebelum kita mengakhiri bulan Ramadan ni ya. Masing-masing semua dah excited nak raya kan, tapi inilah peluang-peluang yang terakhir yang kita ada. Jangan sesekali kita cuaikan. Take the time, ambil masa ya. Cuba walaupun cuba untuk sembahyang tarawih tak dapat banyak 8 rakaat pun boleh. Bangun awal sikit waktu sahur kan. Nanti kamu kan sahur. Jadi bermaksud daripada waktu sahur nak subuh tu kamu masih ada masa lagi. Buatlah sembahyang sunat, tak banyak 2 rakaat pun buat. Jangan saya pun tak nak bagi kamu cadangan buat rakaat sampai 13 rakaat. Lepas tu kamu buat sekali, lepas tu kamu tak buat lagi. Bukan macam tu. Amalan yang baik adalah sikit tapi berterusan. Jadi walaupun 2 rakaat buat sembahyang sunat untuk tahajud, 1 rakaat untuk witir, tak apa. Kalau kamu dapat buat dengan berterusan, Allah lebih suka daripada kamu buat banyak tapi buat sekali je, lepas tu tak buat. Okay? Spend time untuk baca Al-Quran. Kalau tak dapat banyak sikit pun tak apa. Baca surah Al-Ikhlas tu, baca surah Al-Qul Wahad tu baca 4, 5, 10 kali. Barulah berapa minit kan. Sambil-sambil duduk Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Samad. Baca Quran tu memang terbaik, tapi saya tak nak cakap baca banyak-banyak sampai 1 juzuk. Nanti kamu baca 1 juzuk 1 hari je kamu baca. Lepas tu setahun lepas tu kamu tak baca. Jadi buat sikit tapi kerap. Ambil masa sebab ni adalah antara golden time yang kamu ada. Banyakkan doa. Ya Allah, berilah kehidupan yang baik pada saya, berilah pekerjaan yang baik. Fikir masa depan. Berilah saya isteri yang baik, berilah saya suami yang baik. Dah kena doa sekarang ni kan. Berilah saya pekerjaan yang baik. Mudah-mudahan berkat mudah saya dapat kerja, dapat gaji yang baik, saya dapat berbakti pada ibu bapa saya ya Allah. Doa kan. Berilah saya kehidupan yang baik. Lepas tu doa sekali. Terhadap antara benda yang paling penting untuk kita doa adalah kita minta keampunan dan juga kita minta Allah Ta'ala selamatkan kita dari api neraka. Ini adalah antara the best moment in a year. Dan kita hidup. Ada orang yang banyak saya dengar kematian jiran-jiran saya dalam waktu ni. Maksudnya dia tak dapat datang, tak dapat jumpa dengan waktu yang mulia ni. Bila Tuhan bagi kita, bermaksud kita ada peluang untuk berdoa. Jauhkanlah aku daripada mara bahaya dan bencana. Jauhkanlah aku dari kebakaran. Jauhkanlah aku daripada mati lemas. Jauhkanlah aku daripada puting beliung dan sebagainya. Banyak kita dengar kejadian-kejadian yang buruk. Dan kita dengan berdoa ni, insya-Allah Allah Ta'ala boleh protect kita. Jauhkan kita daripada kemalangan jalan raya dan sebagainya. Jauhkan kita daripada perkara-perkara buruk. Benda ni kita gunakan dengan sebaiknya. Ambil masa untuk walaupun sikit, RM1 pun tak apa, bersedekah contohnya. Pada malam-malam yang utama waktu malam-malam ni, sedekah RM1. Saya tak nak cakap RM10, mahal kan RM10 untuk pelajar, tapi RM1 pun boleh. Simpanlah, cari mana nombor akaun rumah-rumah anak yatim kan, transferlah RM1. Ya Allah, aku ni tak berapa banyak duit, ni je lah yang aku boleh beri kan, terimalah daripada aku kan, luaskanlah rezekiku, terimalah sedekah aku. Mudah-mudahan ni dalam waktu yang sangat bernilai ni, RM1 tu bersamaan mungkin berganda-ganda boleh jadi sampai macam RM700 ataupun lebih daripada itu, dan Tuhan boleh beri. Jadi saya nak ingatkan pada pelajar, waktu-waktu yang sedia ada ni, kamu akan menghadapi masa yang sukar. Nak buat project paper ni susah, exam kamu macam-macam, ketidakketentuan bila kamu dah kerja nanti kan. Minta inilah waktunya untuk kamu banyakkan doa dengan ibadah-ibadah yang mungkin ringkas yang saya dah sebut tadi kan, dengan berzikir subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Benda tu sangat mudah untuk dilakukan dan sangat achievable. Kamu tengah baring ke, tengah rehat ke, tak perlu ada macam contohnya satu masa khas 1 jam untuk baca Quran. Tak semestinya. Baca subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, la ilaha illallah kan. Tak payahlah nak cari-cari doa-doa yang mengarut-mengarut yang panjang-panjang kan. Simple je sebenarnya nak beribadah ni. Jadi para pelajar, ambillah masa yang ada ni kan, daripada jangan spend time buat benda-benda yang membuang masa pada waktu-waktu ni. Fokus pada pelajaran itu pun satu daripada ibadah untuk siapkan your fact finding sheet dan sebagainya. Okay, saya doakan mudah-mudahan kamu semua sihatlah menjelang hari raya ni dapat menyambut hari raya dengan baik dengan bersama ahli keluarga. Bila time hari raya nanti rajin-rajinlah ke dapur. Jangan ni semua ni anak saya nak pesan, jangan duduk kat bilik main phone. Tak ada. Phone tu simpan. Always tanya dengan mak ayah kan. Okay mak nak tolong apa ayah nak buat apa kakak saya boleh tolong apa walaupun kamu lelaki ke walaupun perempuan ke, tak kisah, semuanya jantina ni mesti tolong kat rumah.
Ya, tolong ibu bapa, tolong keluarga, kemas rumah dan sebagainya. Jangan duduk kat bilik main phone, orang datang tak nak jumpa orang. Jangan buat perangai macam ni. Pelajar saya tak nak buat perangai macam ni. Semua anak-anak saya ni saya cakap ni. Okay? Bila hari raya, jumpa dengan makcik, pakcik, atuk, nenek, berbual dengan mereka. Kamu ada assignment ya, berkaitan dengan retiree. Jadi jumpa dengan orang tua ni, bincang dengan mereka. Ada tak? Macam mana kehidupan sebagai orang tua? Ada tak apa-apa masalah ke? Duduk dengan mereka dan bersembang. Itu sebagai daripada assignment kamu. Kamu boleh dapat maklumat yang mungkin sangat-sangat bernilai. Yang mana kamu boleh manfaatkan untuk assignment kamu dan juga untuk diri kamu juga. Alright. So, that should be my message for all of you today. With that, I will end my session. Okay, selamat Hari Raya semua, maaf zahir dan batin. That's all. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. And good morning to all.